Yayasan Terengganu akan mencari alternatif lain untuk membiayai kos pelajar tajaannya di luar negara yang terkesan akibat penurunan nilai mata wang. Yayasan Terengganu terpaksa menambah hampir 25% perbelanjaan, iaitu sebanyak RM12.5 juta. Setiap tahun yayasan berkenaan membelanja lebih RM50 juta bagi membiayai pengajian 650 pelajar. Paling tinggi melibatkan pelajar jurusan perubatan di Ireland yang mencecah hampir RM1 juta seorang. Walau bagaimanapun kita akan lihat jika dirasakan ada keperluan itu, rasa-rasa kerajaan negeri Terengganu tidak ada keberatan untuk kita buat penambahan sedikit, tak boleh besar sebab kita melebatkan implikasi kewangan yang cukup besar sebab pelajar kita ramai di luar negara. Terdahulu beliau menyampaikan wang pendahuluan diri kepada pelajar luar negara tajaan Yayasan Terengganu, Anjuran Majlis Pelajar Terengganu Luar Negara, OSPEC di Kuala Nerus. Lebih RM500,000 diserahkan kepada 45 orang pelajar pelbagai jurusan yang akan mengikuti pengajian di Ireland, Jordan dan Indonesia bulan depan. Setiap pelajar menerima wang pendahuluan antara RM8 hingga RM56,000.